keluar dah. Tapi bau dia melekat lagi. So bau lagi lah. Yang singkat je ni. Seluar dia seluar apa aku pun tak tahu. Panda. Bear. Bear. You pakai tidur saja eh. Hey. Mana Cam? Ingat saya mak dia ke apa? You kan message dia bongok. Bagi je lah. Aku nak guna bongok. Biar tunjuk Yasin. Siut. Pump yang saya nak yuzan. P-U-M-P. P-U-M-P. Ha? Petrol pump lah. Opa Yasin Shimida. Yasin ni tak boleh pi lah. Tak boleh pi. Hey, esok. Hey. Esok Blackpink ajak makan kan? Kau cancel lah. Kau cancel? Covid lah. Siapa covid? Tak. Sini banyak. Takut. Tak ada lah. Makan kat bilik. Room service. Jangan lah. Ha? Kenapa? Dia tak pergi. Kita pergi tu. Sure tu kan? 3P lah? Ha? 5. 5P. I love Yasin. Nanti suruh go Jinbei update IG story. Tahu risau. Mana-mana rumah? Dia cancel. Aku pergi lagi. Yasin tak manggil dia. Dia kekal dia. Rambut dia bangun tidur macam tu. Tidur macam tu. Pergi main maintenance semua macam tu. Rambut. Tak payah set pun. Aku rindulah Musang King dia. Ini tak boleh sikit. Tak boleh sikit. Room service okey lah. Mahal lah room service. Malam kurang makan aku. Tak pergi lah. Macam? Hah? Saya cakap tak ada duitnya ni. Tak cukup duit bukan tak ada. Setuju tak Bear kalau Yasin tu handsome lit ni ni? Termuntah lagi kat tepi sana tu. Mami tak belanja BBQ man. Pergilah. Satu budak lagi datang. Guna ni lagi tengok. Hey guys, I come here for work. Come here what? Lightning. Work. Kelapa sen, tak ada. Ya, siapa tu Bear? Itu lah. Opa Junwei. Junwei pun opa. Semua pun opa. Oh, lawa yang macam mana oh, you orang. Ya guys, nanti nanti baru live Leno je. Ada meeting juta-juta ni. Meeting juta-juta ni. Malam baru live, okay? See you guys. Bye-bye. Budak oot siap. Budak oot. Budak oot siap. Cuma esok kan ada date dengan Blackpink. Room service.